Welcome to Melaka. Yeah, baru sampai akhirnya Kluwatu. Itu plus. Okay, gerak ke Kambing 41 hari. Yeah, makan dulu. Selamat datang ke Melaka. Melawat Melaka bersejarah berarti melawat Malaysia. Ini cakap kata Betul Gebang. Melaka, bandar bersejarah. Go to Kambing 41 hari. Okey, kita sampai dah dekat Sungai Rambai, Melaka. Kambing 41 hari ni dia ada dekat Sungai Rambai. Kalau tu dek tu tu iCrew tadi boleh lebih kurang dalam 40 minit lah kalau nak sampai di Kambing 41 hari ni. Nak sampai dan okey ni Kambing satu hari. Ni kedai dia, kedai kobol gitu ya. Dekat dengan Sungai Rambai. Nasi kukus ada, ayam berempah, kari kambing 41 hari. Pondok Nese, popiah cheese, bakso, minsu kari 41 hari. Jadi kita parking, apalagi menterbelahaklah kita. Betul lah, hari-hari ni orang tak ramai. Orang tak ramai. Mari jauh-jauh. Takkan nak makan benda ni. Kita bayar kambing lah. Ha. Gearbox satu. Gearbox saja. Okay, ini yang kita order lah ni. Kita order toreng kari kambing. Set kari kambing 2, kuku ayam berapa, biryani, goreng, gearbox RM5 sini. Okey. Tak tak ada ah. Cerit macam dah. Mari macam dah. Cepat. Allahumma ba. Amin. Baiklah, makan. Kari kambing 41 hari. Nak sup ke kari? Okey, gambok kambing. Kari ya. Okey, jumpa makan.
Oke, go kitty. My queen. Alhamdulillah sudah habis kenyang. Oke, jangan lupa ya like, comment dan subscribe saya punya channel Naim Joker. Bye. Kami 41 hari Raut tu Sungai Rambai. Bye dek. Bye.